Hi, welcome back to the YouTube channel Insya Insya Baik. Okay, hari ni kita orang nak buat surprise tau. Surprise untuk hari jadi ataupun birthday Ling Diana Sumbek. Untuk tahun berapa ni? Umur dia berapa ya? 14. 14 tahun. So kita orang tengah order. Kek kita dah nak sampai. Ya, dah sampai. Diorang tadi guna handphone saya, diorang order sih. Sekarang dia nak sampai. So, jom kita tunggu Grab food. Lepas kita akan surprise dia waktu malam tau guys. Kita tunggu yang dia balik, nanti kita surprise dia. Jom. Okay. Orang kan, tadi aku jadi. Tak. Okay. Birthday kek. Ya, kek kita dah sampai. Berapa hari tu? Berapa hari? Hai. Okay. Thank you. Tak payah lagi kan? Okay, so ni birthday dia. Kita order pizza choco tadi. So, okay, thank you. Okay, jom. Kita simpan dalam peti ais tau. Takut nanti dia macam kantoi. Tak jadilah. Ni je, koko cake. Kita orang beli dekat Crispy. Dekat Crispy, apa orang cakap? Kedai dia. Ni sat dia tak kokok. Sorry kalau gelap sebab Android kan biasalah. Okey dah. So, kita balik. Orang dia datang spot check. Okey. Ini dia kek yang kita dah beli, cantik kan? Kokok. Okey, so kita surprise kan dia. Ni dia. Bisa ni SDA. Kau dah kena. Asyik ni ramah kanoi lagi. Dia dah ada kat belakang lah. Dia dah ada tu. Ya, saya kurang ke rambut kau ni. Pergi tepi sikit. Itulah dia. Cepat-cepat. Adanya dia. Lajulah lisik. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy to me. Happy birthday to you. Sumbe mana tuai? Kita baru. Kita manis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday to you. Yay. Hidup jendol. Apa warna aku? Kekeknya. Tiga. Pisau ya? Okay. Potong keknya. Potong keknya. Potong kek guys. Potong keknya. Sekarang. Wow. Nyasar ini. Hidup janda.
namanya? Coklatnya nyanawen. Coklatnya koko. Yoi. Oh, yeay. Lazarus. Apu. Bagi. Mari mami ini dulu. Mami ini dulu. Nyong gay. Yeay. Eh, orang ketua itu kena. Dasar kok ada aku. Kalian tipu aku. Ya betul kayaknya. Thank you kepada Mama dan Daddy saya kerana dah sponsor cake. Okay? Jadi so jangan lupa like, comment and subscribe. Bye bye.